Elephant. Elephant. Lion. Lion. Reindeer. Reindeer. Rhinoceros. Rhinoceros. Porcupine. Porcupine. Crocodile. Crocodile. Raccoon. Raccoon. Squirrel. Squirrel. Skunk. Skunk. Sloth. Sloth. Zebra. Zebra. Hippopotamus. Hippopotamus. Horse. Horse. Tiger. Tiger. Cheetah. Cheetah. Beaver. Beaver. Kangaroo. Kangaroo. Gorilla. Gorilla. Fox. Fox. Otter. Otter. Rabbit. Rabbit. Anteater. Anteater. Wolf. Wolf. Sheep. Sheep. Monkey. Monkey. Meerkat. Meerkat. Wombat. Wombat. Mole.
Mole. Mouse. Mouse. Leopard. Leopard. Camel. Camel. Chipmunk. Chipmunk. Chimpanzee. Chimpanzee. Polar bear. Polar bear. Snake. Snake. Anaconda. Anaconda. Cow. Cow. Yak. Yak. Dog. Dog. Hyena. Hyena. Bear. Bear. Llama. Llama. Bull. Bull. Donkey. Donkey. Iguana. Iguana. Panda. Panda. Giraffe. Giraffe. Black Panther. Black Panther.